Naib Pengerusi Kebangsaan DAP, Teresa Kok menggesa pemimpin UMNO menghormati keputusan mahkamah dengan tidak memainkan isu mengenai buku komik Inisiatif Jalur dan Jalan Merah Manfaat Bersama yang ditulis oleh bekas ahli DAP, Hyo Kwan Yao, atau lebih dikenali sebagai Superman Hyo. Mengutip laporan berita harian, beliau menyifatkan kenyataan ahli MKT UMNO, Puat Zarkashi dan Ketua Pemuda UMNO, Dr. Akmal Saleh, yang meminta kerajaan menyekat semula komik itu menunjukkan mereka tidak menghormati keputusan mahkamah dan menyekat kebebasan bersuara. Susulan itu, Akmal Saleh menerusi kenyataan balas di Facebooknya berkata, "Siapa kata kami tidak menghormati keputusan mahkamah? Tetapi menghormati keputusan mahkamah tidak bermakna kami bersetuju dengan keputusan tersebut." Katanya, "Sebab itu kita minta kerajaan untuk memohon semula semakan keputusan mahkamah tersebut selaras dengan kuasa sedia ada Mahkamah Persekutuan di bawah kaedah-kaedah Mahkamah Persekutuan 1995 kerana isu ini begitu sensitif di kalangan orang Melayu di negara ini." Kepada Teresa Kok, jika tak faham juga apa yang dimaksudkan bagi tahu, saya boleh lukiskan ataupun boleh translate dalam bahasa Cina. Dan satu lagi, jika kami ni berfikiran autoritarian, kamu pun tidak boleh duduk dan menjadi ahli parlimen di negara ini. Hormati hak majoriti penduduk negara ini sebelum kamu bercakap untuk menghormati hak kebebasan bersuara untuk kamu, kata Akmal sebagai membalas kepada Teresa Kok.